نشهد أن لا إله إلا الله وأن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين يا فتاه يا عليم افتح قلوبنا وروح العارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة الحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة الخير باتباع مرضات الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. وقال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلم مشايخنا في الدارين آمين. Maka sifat yang wajib pada hak mereka itu alaihi wassalatu wassalam itu sidqun. Artinya arti sidqun benar. Lawannya lawan sidqun dusta. Mustahil dusta, wajib benar. Bermula dalil benarnya itu maka kerana bahawasanya jikalau tiada dibenar oleh mereka itu nescaya lazimlah dusta pada khabar Allah Ta'ala yang maha mulia. Kerana membenar Allah Ta'ala bagi mereka itu dengan beberapa mukjizat datang ya Allah. Qala musannif rahimahullah ta'ala, tersambung lagi dalam pengajian kita kitab Majmu' Salasi Rasail karangan Tuan Muhammad Yasin dan Tuan Muhammad Toha, menyambung daripada perbahasan iaitulah berkaitan dengan di dalam risalah yang pertama lagi, iaitulah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, di dalam kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maka alhamdulillah kita sudah selesai daripada membicarakan kalimah la ilaha illallah. Maka di sini kita nak masuk pula iaitulah perbahasan berkaitan dengan Rasul alaihi wassalatu wassalam. Jadi alhamdulillah kita masuk pada malam ini, itulah disebutkan tentang sifat bagi Rasul alaihi wassalatu wassalam. Maka pertamanya bila mana disebut tentang Rasul, maka apakah beza dengan Nabi? Maka kita itulah Rasul, seorang laki-laki yang mana yang dipilih oleh Allah Ta'ala, yang diberikan wahyu yang berbentuk syarak, dalam bentuk syarak, dan diperintahkan, mana disuruh menyampaikan kepada kaumnya. Itulah namanya Rasul. Manakala bagi Nabi itulah laki-laki yang dipilih oleh Allah Ta'ala, yang diberikan wahyu juga dalam bentuk syarak, tetapi tidak diperintahkan untuk disampaikan kepada kaumnya. Itulah yang disebut sebagai perbezaan di antara Rasul dan juga Nabi. Dan apakah tugas bagi Rasul itu? Ada beberapa tugas. Dan apakah tugas bagi Rasul? Disebut antaranya iaitulah menyampaikan ajaran petunjuk daripada Allah Ta'ala. Walladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-din kullih. Itulah di antara disebutkan oleh Allah Ta'ala, dia mengutuskan Rasul, utusannya liyudhhirahu 'ala ad-din kullih, untuk menyatukan jalan agama yang sebenar. Bagaimanakah jalan untuk menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Itulah yang disebut antara tugas ataupun tujuan Rasul diutuskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan juga di antara lagi itulah Rasul ini membawa rahmat kepada manusia yang dapat memandu akal fikiran mereka dalam mendapat hidayah dan dengan tunjuk ajar daripada para Rasul. Inilah pentingnya bagaimana tugas oleh Rasul, dia membawa rahmat kepada manusia agar manusia memandu akal tersebut mengikut dengan apa yang diajarkan oleh Rasul alaihi wassalam, bukan mengikut logik akal semata-mata. Dan juga Rasul inilah untuk menjadi ikutan qudwah, panduan daripada segenap aspek, maknanya dari sudut perbuatan dia, percakapan dia dan juga akhlak dia. Tujuannya boleh agar manusia tersebut menuju bagaimana jalan yang disebut itulah bahagia di dunia dan di akhirat. Maka tuan-tuan yang dirahmati dan dikasihi Allah Ta'ala, begitulah di antara yang disebutkan kepada kita antara tujuan Allah Ta'ala mengutuskan Rasul alaihi wassalam. Maka kemudian kita nak masuk di sini, itulah perbahasan tentang sifat yang wajib bagi mereka itu, itulah Rasul alaihi wassalam, bukan semata-mata Nabi Muhammad, tapi sekalian Rasul alaihi wassalam. Apakah yang disebut sifat yang pertama yang wajib bagi Rasul alaihi wassalam? Iaitulah pertamanya sidqun. Apa maksud sidqun? Iaitulah benar. Dengan maksud benar apa dia? Itulah perkataan dan perbuatan Rasul alaihi wassalam, sama ada ia berkaitan dengan dunia ataupun akhirat, adalah benar dan tidak sekali-kali bertentangan dengan hukum hakam syara. Itulah yang dimaksudkan dengan sifat siddiq yang ada pada Rasul. Dan mereka itu benar dalam kenabian dan mendakwa bahawa mereka itu Rasul. Ini Rasulullah, khususnya aku inilah Rasul, utusan Allah Ta'ala. Maka dakwaan mereka itu benar. Nah, itulah disebutkan. Dan mereka juga benar dalam membawa perkhabaran apa yang dibawa oleh Nabi SAW dan sekalian Rasul. Apa yang dikhabarkan tersebut, itulah apa yang didatangkan oleh Allah Ta'ala. Maka sekalian tersebut semuanya benar. Semuanya benar. Termasuklah perkara yang kita sebut al-ghaib, al-ghaibiyah, as-sam'iyah, perkara yang kita tidak disebut dengan ghaibiyah. Walaupun di atas jalan bergurau sekalipun, tetap semua yang diungkapkan oleh Rasul semuanya benar. Inilah yang disebut dengan sifat siddiq, sifat siddiqun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka tuan-tuan yang dirahmati dan dikasihi Allah Subhanahu wa taala, maka kita kena membenarkan dalam diri kita bahawa Rasul itu sekalian yang benar, tidak sekali-kali dusta. Tidak sekali-kali bohong. Maka sifat benar ini penting dan kita kena sentiasa usahakan agar kita juga termasuk dalam kalangan yang disebut orang yang as-siddiq, maknanya orang yang benar. Kerana bila benar ini maknanya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maka dia tidak sekali-kali mengaturkan perkara yang bertentangan dengan syarak. Maka tuan-tuan yang dirahmati dan dikasihi Allah Ta'ala, begitulah Allah Ta'ala menyatakan dalam Al-Quran, kata Allah, wa sadaqallahu wa rasuluh, telah benarlah Allah, telah benar Allah Ta'ala dan Rasul. Mana apa yang datang daripada Rasul, wa ma atakum rasul fakhudhuh wa ma nahakum anhu fantahu. Apa yang datang daripada Rasul, maka hendaklah kamu ambil ikut daripada jalanan tersebut. Dengan maksud apa dia? Sekalian itulah benar. Maka kerana itulah dalam setiap apa yang kita lihat, setiap kisah perjalanan Rasul, setiap ungkapan dan apa hadis yang disebutkan oleh Rasul alaihi wassalam, maka semuanya adalah benar. Semuanya adalah benar, tidak sekali-kali bohong. Maka mestilah dalam diri kita juga ada sifat tersebut, iaitulah benar. Bercakap ialah benar, bukan bohong. Bukan kita bohong. Kerana dusta itulah merupakan perbuatan yang mana Allahumma salli ala sayyidina Muhammad yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang yang disebut dengan kadzab, orang yang berdusta. Maka orang berdusta ini, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia mengungkap itulah apa dia? Ghairu wa la, perkara yang bertentangan dengan sebenar. Dia cakap
dia hendak menuturkan perkara yang tidak sebenar, itulah yang disebut dengan dusta. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maka mustahil disebut Rasul itu dusta. Wajib benar. Mana wajib di sini apa dia? Wajib pada akal. Mana akal tak boleh terima sama sekali kalaulah Rasul itu dusta. Mana wajib benar bagi Rasul alaihi wassalatu wassalam. Bermula dalil benarnya itu, apakah dalil? Nah, dalil yang menunjukkan Rasul alaihi wassalatu wassalam itu benar. Jadi dalil ini didatangkan dengan dalil akli. Maka dalil akli ini adalah daripada akal. Maka hakikat dari akal ini juga adalah apa yang ditunjukkan oleh Allah dalam Al-Quran. Kerana banyak perkara yang disebutkan oleh Nabi dan Rasul juga ada di sana, ia adalah perkara yang sebenarnya adalah menunjukkan berkaitan dengan hukum akal. Seumpama Nabi Ibrahim AS, bila mana dia mengungkapkan masa qala ana wahyi wa umid, akulah yang menghidupkan dan mematikan. Dan Rasul menyebut sedemikian. Maka adakah dengan mengungkapkan sedemikian ialah yang menghidupkan dan mematikan? Tidaklah dengan maksud sedemikian. Itulah yang kita pelajari dalam hukum akal. Tak, hukum akal di situ boleh, itulah perkara tersebut, maka akal itulah harus bagi Allah Ta'ala menghidupkan dan mematikan. Jadi tidak mustahil sama sekali pada Allah, maka itu dipanggil dalam hukum akal. Ada pun pada akal, itulah mustahil. Maka apa yang diungkapkan tersebut, mana kalaulah dikatakan mana hukum akal ini tidak sekali-kali tidak patut sama sekali, maka itu tidak kena, kerana apa yang ditunjukkan dalam Quran juga itulah ada perkara yang bersangkut paut dengan hukum akal. Maka tuan-tuan yang dirahmati lagi dikasihi Allah Subhanahu wa taala, maka di sana didatangkan kepada kita setelah mana kita memahami bahawa sifat yang pertama yang wajib bagi sekalian Rasul alaihi wassalatu wassalam itulah benar, tidak sekali-kali dusta, maka apakah dalil disebut? Maka disebutkan bermula dalil benarnya itu, benarnya Rasul alaihi wassalatu wassalam, maka kerana bahawasanya disebut. Tak, ini makna disebut dengan takdir. Jikalau tidak dibenar oleh mereka itu, manakala mereka itu tak benar, disebut dengan takdir. Kalau takdir tidak ada sifat sidqun pada Rasul, maka kalaulah tidak ada benar pada mereka itu, itulah Rasul alaihi wassalatu wassalam, maka disebut nescaya lazimlah dusta pada khabar Allah Ta'ala yang maha mulia. Tentulah menjadikan bahawasanya seolah-olah apa yang Allah Ta'ala firman tersebut, maka seolah-olah dusta pada apa yang dikhabarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila mana kata Rasul itu juga dusta, maka seolah-olahnya apa yang Allah Ta'ala apa yang datang daripada Allah itulah khabar Allah Ta'ala, maka juga menunjukkan seolah-olah dusta pada apa yang didatangkan tersebut. Maka seolahnya melazimkan sendiri. Kerana apa disebutkan sedemikian? Kerana mukjizat yang Allah datangkan kepada Rasul tersebut ialah menunjukkan bahawa Allah membenarkan kepada sekalian Rasul. Kerana mukjizat itulah yang melemahkan ajaz perkara yang mana Allah datangkan, itulah perkara yang mustahil pada adat. Mustahil khariqul lil adah, mustahil pada adat. Itu nama dia adalah perkara yang disebut dengan mukjizat. Sebab itu disebut dengan khariqul lil adah, perkara yang mencari adat ataupun yang bertentangan dengan kebiasaan. Maka bila mana disebutkan dengan mukjizat, Allah mendatangkan mukjizat kepada sekalian Rasul. Masing-masing ada mukjizat yang tersendiri. Maka bila mana diceritakan kepada kita dalam kisah-kisah dalam Al-Quran, bagaimana kisah Nabi Ibrahim, yang bagaimana disebut Nabi Musa, yang bagaimana Nabi Ismail, yang bagaimana Nabi Isa dan sebagainya, sekalian Rasul didatangkan oleh Allah Ta'ala dengan mukjizat-mukjizat yang tertentu. Maka mukjizat tersebut dia seolah-olahnya menyatakan Allah Ta'ala membenarkan sekalian Rasul tersebut. Manakala ada mengatakan Rasul itu adalah dusta, maka seolah-olah mengatakan Allah Ta'ala juga berdusta. Seolah apa yang datang daripada Allah Ta'ala tersebut, iaitulah mukjizat dan khabar daripada apa yang dibawa oleh Rasul datang daripada Allah, itu juga adalah dusta. Maka itu adalah perkara yang tak boleh terima sama sekali pada akal.
Ini disebut dengan fardu takdir saja. Takdir saja. Jikalau tiada dibenar oleh mereka itu, mana tidak ada sifat benar bagi Rasul alaihi wassalam, nescaya lazimlah dusta pada khabar Allah Ta'ala yang maha mulia. Kerana membenar Allah Ta'ala bagi mereka itu dengan beberapa mukjizat yang datang. Mana Allah Ta'ala datangkan mukjizat yang benar-benar berlaku. Yang kita dengar dan kita banyak melihat bagaimana Allah salli ala sayyidina Muhammad, cerita-cerita dalam sirah-sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Nabi alaihi wassalam, bagaimana mukjizat yang Allah datangkan tersebut. Maka ia seolah-olah mengatakan dalam kisah ataupun mukjizat tersebut, seolah-olahnya boleh sadaqah amdi, seolah-olah disebutkan Allah Ta'ala berfirman, sadaqah amdi fi kulli ma yuballighu anni. Itulah perumpamaan kita boleh katakan mukjizat tersebut untuk menyatakan kebenaran bahawa Rasul itulah sebagai utusan Allah. Maka umpamanya dengan mukjizat tersebut Allah Ta'ala nak menyatakan sadaqah abdi fi kulli ma yuballighu anni, benarlah hamba-Ku pada setiap apa yang dia sampaikan kepada daripada yang disebut. Jadi Allah salli ala sayyidina Muhammad, itulah yang disebutkan kepada kita bagaimana dalil akal, mana mustahil sama sekali kalaulah kita katakan Rasul itu berdusta, berbohong, sama sekali tidak, sama sekali. Jadi Allah salli ala sayyidina Muhammad, maka jelas daripada dalil akal tersebut bahawa yang akal kita tak boleh terima sama sekali kalaulah dikatakan sedemikian. Itulah Rasul alaihi wassalam itu adanya sifat dusta. Maka kerana itulah penting dalam sifat yang disebutkan, itulah penting untuk juga sama-sama kita ada dalam diri kita sifat benar. Wallahu ta'ala alam. Habis sifat yang pertama disebut. Kemudian sifat yang kedua disebutkan, iaitulah sifat amanah. Ini sifat yang wajib bagi Rasul juga, dan kita kena i'tiqadkan dalam hati kita bahawa sekalian Rasul itu semuanya adalah ada sifat dalam diri mereka itu amanah. Apakah amanah? Artinya percayaan. Mana percayaan. Jadi Allah salli ala sayyidina Muhammad, inilah yang kita sebutkan yang terkenalnya Nabi kita Rasul alaihi wassalam. Lebih-lebih lagi yang kita sebutkan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang digelar dengan Al-Amin, kerana ada kepercayaan kerana sekalian masyarakat semua percaya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana ayat yang disebutkan dalam Al-Quran, inni lakum rasulun amin, sesungguhnya aku ini adalah seorang rasul yang amanah yang diutuskan kepada kamu. Ini dalil yang menunjukkan kepada kita bahawa Rasul itu ada sifat amanah. Maka apa yang dimaksudkan di sini dengan sifat amanah, iaitulah dengan maksud mana Rasul alaihi wassalam bersikap amanah dalam menyampaikan apa sahaja yang disuruh oleh Allah Ta'ala untuk menyampaikan. Nabi SAW seorang yang bersifat dengan amanah, yakni menyampaikan dengan apa yang disuruh oleh Allah Ta'ala untuk sampai. Kerana di sana ada tiga perkara dalam soal itulah menyampaikan. Ada perkara yang Allah Ta'ala suruh sampai, ada perkara yang mana dia harus, ada Nabi nak sampaikan ataupun tidak, dan ada perkara yang Nabi tidak disuruh untuk sampaikan. Maka Allah salli ala sayyidina Muhammad, namun bagi perkara yang Allah Ta'ala perintahkan kepada Rasul alaihi wassalam untuk sampaikan, maka Nabi dan juga Rasul tersebut bersikap amanah, yakni tidak sekali-kali meninggalkan daripada apa yang diperintahkan untuk menyampaikan perkara tersebut. Mana sekalian perkara yang disuruh sampai, maka sekalian tersebut disampaikan oleh Rasul alaihi wassalam. Itu di antara pengertian yang kita sebutkan tentang sifat amanah. Dan juga sifat amanah ini juga dengan maksud sekalian Rasul itu terpelihara secara zahir dan batin daripada melakukan perkara yang haram, perkara yang makruh, bahkan juga khilaful aula, yakni menyalahi yang utama. Maknanya pada sekalian Rasul tidak melakukan perkara yang disebut haram tadi, perkara yang makruh yang dibenci, sekalipun tidak membawa dosa, tetapi dia adalah perkara yang dibenci oleh Allah Ta'ala,
Dan juga bahkan khilaful aula, yakni perkara yang menyalahi daripada yang utama sekali pun Rasul alaihi wassalam tidak melakukan perkara tersebut, melainkan pada keadaan-keadaan ditaklim ataupun untuk di atas dalam mengajar ataupun untuk mendidik sahaja. Untuk mengajar manusia itu ada, itu di atas dalam sedemikian. Tapi ada pun kalaulah tidak di atas jalan tersebut, Rasul alaihi wasallam akan melakukan sesuatu tersebut yang paling afdal, perkara yang paling afdal. Itulah yang dilakukan sejak daripada awal kejadian mereka sehinggalah kepada wafat Rasul alaihi wasallam. Dan inilah juga yang dinamakan ismah. Ismah ataupun nama dia maksum, yang terpelihara daripada melakukan maksiat. Maka tuan-tuan yang dirahmati dan dikasihi Allah Subhanahu wa taala, begitulah disebutkan kepada kita dalam pengertian itulah amanah. Manakala lawan kepada amanah iaitulah khianah. Dia khianat dengan maksud apa dia mungkir ataupun dia melakukan perkara yang disebut yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Maksud khianat itulah melakukan perbuatan yang haram ataupun yang makruh. Maka perkara itu adalah dia dipanggil sebagai khianat. Diberikan kepada dia sesuatu, maka dia khianat. Ini di antara sifat yang disebutkan bahawasanya orang yang khianat ini termasuk daripada neraka. Orang yang mana Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, di antara sifat orang yang munafik. Maka disebut apa dia? Lawannya khianat, mustahil khianat, wajib percaya. Wajib, mana segala Rasul itu bersifat dengan percayaan. Bermula dalil percayaannya itulah percayaan Rasul alaihi wassalam. Maka kerana bahawasanya jikalau khianat maka itu dengan mengerjakan yang haram, makna kalau takdir kata makna tidak ada sifat amanah bagi Rasul, maka dia kata pada jikalau khianat, sebab lazim tidak ada sifat amanah maka khianat. Maka jikalau khianat maka itu dengan maksud mengerjakan yang haram ataupun yang makruh, nescaya bertukar oleh yang haram atau yang makruh itu jadi taat. Dan yang demikian itu mustahil, kerana bahawasanya Allah Ta'ala telah menyuruh dia akan kita dengan mengikut mereka itu pada segala perkataan mereka itu dan pada segala perbuatan mereka itu, dan tiada menyuruh Allah Ta'ala akan kita dengan yang haram dan yang makruh. Ini disebut mana dalil akal yang begitulah didatangkan kepada kita. Mana kalaulah takdir kita sebutkan Rasul alaihi wassalam tidak ada sifat amanah, maka tentulah lawannya itu ada khianat. Maka kalaulah khianat dengan maksud Rasul itu melakukan perbuatan haram dan juga makruh, maka pada ketika tersebut bertukarlah yang dikatakan haram dan makruh itu menjadi sesuatu ketaatan, kerana Allah Ta'ala menyuruh kepada kita mengikut Rasul alaihi wassalam. Sedangkan apa yang Allah Ta'ala perintah, Allah Ta'ala melarang sama sekali kepada kita melakukan perbuatan yang haram, perbuatan yang dimurkai, perbuatan yang dilarang sama sekali. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maka kerana itulah mustahil sama sekali kalau dikatakan Rasul itu bersifat dengan apa dia? Dengan khianat. Maka wajiblah Rasul itu bersifat dengan amanah. Maka tuan-tuan yang dirahmati dan dikasihi Allah Subhanahu wa taala, maka itulah sifat yang disebutkan. Yang kedua, sifat amanah bagi Rasul alaihi wassalam. Kemudian yang ketiga disebut itulah sifat tabligh. Artinya arti tabligh menyampaikan. Jadi sifat tabligh itulah dengan maksud menyampaikan. Apa yang disampaikan itulah menyampaikan barang yang disuruh kepada segala makhluk. Apa yang diperintahkan untuk disampaikan, maka Rasul itu menyampaikan. Menyampaikan. Lawannya apa dia? Lawan kepada sifat itulah tabligh menyembunyikan. Sebab itu menyembunyikan ilmu itulah perbuatan ataupun sifat yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana kata dalam hadis katibul ilmi mal'un. Itulah orang yang menyembunyikan ilmu itu orang yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala.
Maka sebab itu penting kepada kita untuk kita sama-sama sampaikan apa yang kita tahu dan tidak sekali-kali kita menyembunyikan daripada apa yang sepatutnya. Betapa perkara tersebut yang kita sebutkan itulah yang wajib kita kena sampaikan, maka menjadi kewajipan juga untuk kita sampaikan. Dan kalau perkara tersebut yang sunat, maka sunat juga dalam menyampaikan perkara tersebut. Itulah disebutkan tabligh, artinya menyampaikan barang yang disuruh kepada segala makhluk. Lawannya menyembunyikan. Itulah apa dia? Tak kitman, ini menyembunyikan. Mustahil bagi Rasul itu menyembunyikan. Wajib menyampaikan. Itu disebut ringkas. Dalam kitab ini ringkas sahaja perkara yang mana perkara asas yang patut kepada kita dalam memahami tentang sifat-sifat yang bersangkut paut dengan Allah dan juga Rasul. Bermula dalil menyampaikan itu, maka kerana bahawasanya jika tiada menyampaikan oleh mereka itu akan dia, nescaya adalah mereka itu khianat. Kita sambung sikit. Qala musannif rahimahullah ta'ala, maka disebut bermula dalil menyampaikan itu, yakni dalil kepada sifat tabligh tak bagi sekalian Rasul alaihi wassalatu wassalam, maka kerana bahawasanya jikalau jadi menyampaikan oleh mereka itu Rasul alaihi wassalatu wassalam akan dia,
nescaya adalah mereka itu khianah dengan yang ingin mengerjakan yang haram. Manakala tidak ada sifat tabligh, maka tentulah melazimi ada sifat lawannya, itulah khianah. Dengan maksud apa dia? Itulah mengerjakan yang haram, kerana tiada mengikut akan surahan Allah Ta'ala dan tiada pula bersifat mereka itu dengan amanah, dan yang demikian itu mustahil. Dan jika tiada menyuruh Allah Ta'ala akan mereka itu dengan menyampaikan hukum itu kepada segala makhluk, maka Nabi tidak. Nabi saja bukan Rasul, kerana makna Rasul itu Nabi yang diwahyukan kepadanya hukum syarak. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, manakala Rasul alaihi wassalam itu tidak menyampaikan, maka itulah perkara yang bertentangan dengan surahan Allah Subhanahu wa taala. Allah ada perintahkan Rasul untuk menyampaikan, maka di sana disebut tentulah adalah mereka itu jadi khianat sebab tidak melakukan apa yang diperintahkan tersebut. Jadi melakukan disebut dengan mengerjakan yang haram kerana tiada mengikut akan surahan Allah Ta'ala. Mana tidak boleh sekali-kali Rasul itu bersifat dengan menyembunyikan tadi, kerana itu bukan daripada apa yang diperintahkan oleh Allah. Bahkan itulah perkara yang bertentangan dengan surahan Allah Ta'ala. Itu disebut. Dan tiada pula bersifat mereka itu dengan amanah, maka tidak pula menjadikan mereka itu sifat amanah dalam diri mereka. Dan yang demikian itu maka dikatakan sedemikian itu semua adalah mustahil sama sekali. Yang mustahil pada akal, akal tak boleh terima sama sekali, tak boleh terima. Dan jika tiada menyuruh, disebut jika tiada menyuruh Allah Ta'ala akan mereka itu dengan menyampaikan hukum, manakala Allah ada perintah supaya mereka ini tidak menyampaikan hukum kepada segala makhluk, maka disebut, maka itu dikatakan Nabi saja, bukan dikatakan Rasul. Kerana makna Rasul itulah mestilah disebut Nabi yang diwahyukan kepadanya hukum syarak dan disuruh menyampaikan dia kepada segala makhluk. Jadi Rasul mestilah dia menyampaikan dengan apa yang didatangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wajib ataupun bagi Nabi tidak menjadi wajib untuk menyampaikan, tapi para Nabi dia boleh memberitahu bahawasanya mereka itu adalah para Nabi, supaya umat menghormati dan mengagunkan mereka. Ini disebut dalam kitab Nuruz Zalam ataupun dalam kitab Kasyifatus Sajjah. Maka Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maka disebut dan disuruh, kerana makna Rasul itu Nabi yang diwahyukan kepadanya hukum syarak. Allah Ta'ala datangkan hukum syarak dan disuruh menyampaikan dia kepada segala makhluk. Dan padahal sudah disampaikan oleh mereka itu yang jadi pesuruh itu kepada segala makhluk. Itulah disebutkan kepada kita, mana apa yang kita lihat, semua yang kita dengar, itulah perkara yang mana Allahumma salli ala sayyidina Muhammad yang disampaikan oleh Rasul kepada para sahabat dan disampaikan kepada seterusnya tabi'in, sampailah kepada seterusnya tabi'in dan sampailah kepada kita. Maka Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maksudnya apa dia? Rasul alaihi wassalam menyampaikan dengan apa yang diperintahkan oleh Allah Ta'ala untuk menyampaikan. Inilah ayat yang disebutkan oleh Allah dalam Al-Quran menjadi dalil kepada sifat tabligh. Kata Allah, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilaika min rabbik. Kata Allah, wahai Rasul, sampaikan apa diturunkan kepada kamu daripada Tuhan. Dalam surah Al-Ma'idah ayat ke-67. Inilah ayat yang menjadi dalil kepada kita bahawa Rasul alaihi wassalam menyampaikan dengan apa yang diperintahkan oleh Allah Ta'ala untuk disampaikan. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maka itulah disebutkan dalil kepada sifat tabligh. Dan terakhir sekali yang kita nak sebutkan sifat yang keempat, itulah sifat yang wajib bagi Rasul alaihi wassalam, sifat fatanah. Walaupun di sana dalam kitab yang lain ada juga yang tidak menyebut tentang sifat fatanah, bukan bermaksud menafikan sifat fatanah bagi Rasul, tidak. Kerana ada di sana dalam kitab-kitab yang lain hanya menyebut 3 sahaja sifat bagi Rasul alaihi wassalam, tidak memasukkan sifat fatanah. Namun dalam kitab yang kita pelajari ini dimasukkan sifat fatanah.
Namun kita nak jelaskan di sini makna dalam kitab yang kalaulah kita ketemu ada di sana hanya disebutkan 3 sifat, tidaklah bermaksud pengarang tersebut menafikan sifat fatanah yang ada kepada Rasul. Namun dimasukkan sifat fatanah tersebut di dalam perbahasan sifat tabligh bagi Rasul. Kerana orang yang mana disebut dengan ada sifat tabligh, yakni menyampaikan, tentulah dia ada sifat fatanah. Bagaimana seseorang tersebut nak boleh menyampaikan kalaulah tidak ada kebijaksanaan, maka tentulah nak ada dalam diri seseorang tersebut. Bila dia boleh menyampaikan, maka sebenarnya dia telah melazimi ada sifat fatanah. Begitulah sebahagian daripada kitab yang kalau kita ketemukan ada yang hanya menyebut 3 sifat sahaja. Kita sebut sedikit yang terakhir, itulah sifat yang keempat, sifat fatanah, artinya cerdik, bijaksana, lawannya tak dungu disebut. Itulah mana apa dia? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa tuhlah. Mustahil dungu, wajib cerdik disebut. Mana sekalian Rasul wajib cerdik. Bermula dari cerdik itu, cerdiknya cerdik Rasul itu, maka kerana bahawasanya jikalau tiada cerdik mereka itu, nescaya tiada faham oleh mereka itu akan segala rahsia wahyu, dan padahal sekadar mereka itu telah faham akan rahsia wahyu, itulah dari cerdik bijaksana mereka. Inilah di antara didatangkan kepada kita antara dalil akal. Itulah bila mana kita mengatakan Rasul itu adalah sifat fatanah, maka kalaulah fardu takdirnya lawan kepada sifat cerdik itu, itulah kalau Rasul itu tidak ada sifat cerdik, maka boleh terima ke tidak? Tak, tentulah tak boleh terima sama sekali. Kerana kalaulah tidak cerdik, tentulah Rasul tidak memahami daripada apa yang didatangkan oleh Allah Ta'ala daripada segala rahsia wahyu tersebut. Namun apa yang didatangkan tersebut difahami dan disampaikan dengan baik kepada sekalian umat. Itulah menunjukkan kecerdikan. Bahkan bila mana berhujjah dengan orang yang mana yang menentang Rasul, maka berhujjah dengan cara yang bijaksana, sebagaimana kata dalam ayat yang disebut dalam surah An-Nahl, ayat yang ke-125. Kata Allah, wajadilhum billati hiya ahsan. Mereka itu berhujjah dan berbantah dalam keadaan hujjah yang terbaik. Maksudnya boleh, itulah kecerdikan. Orang yang berbahas dan berdebat dengan cara yang baik, maka sebenarnya dia adalah orang yang cerdik, yang ada kebijaksanaan dalam mendatangkan hujjah tersebut. Maka itulah di antara dalil yang disebutkan kepada kita. Maka disebut itulah dalil cerdik bijaksana mereka itu. Jadi habislah 4 sifat yang kita bicarakan. Itulah tentang sifat yang wajib bagi Rasul SAW, yang penting pada kita untuk kita tahu dan kita i'tiqadkan dalam diri kita. Bahawa sekalian itu sifat yang wajib bagi Rasul SAW, dan bukan sekadar tahu, tapi kita pastikan agar kita juga bersifat dengan sifat sedemikian. Itulah sifat benar dalam percakapan perbuatan kita. Dan juga ada sifat amanah, sentiasa melakukan perbuatan yang disuruh oleh Allah, tidak melakukan perbuatan yang haram yang dilarang oleh Allah Ta'ala. Dan juga ada sifat tabligh, menyampaikan kepada orang lain dengan apa yang kita ketahui dengan cara yang mana baik. Dan juga ada kecerdikan, kebijaksanaan dalam menyampaikan tersebut. Maka sekalian tersebut adalah kadar sifat yang ada pada Rasul, dan kita kena pastikan agar kita juga tak dapat ada juga sifat sedemikian mengikut bagaimana jalanan yang ada kepada Rasul SAW. Begitulah kita sebutkan 4 sifat. InsyaAllah pada akan datang kita akan bicarakan tentang sifat yang harus bagi sekalian Rasul SAW. Berapakah sifat harus bagi Rasul? Ada 1. Dan insyaAllah kita akan bicarakan pada akan datang. Maaf kelewatan tadi dalam bahasa sebab untuk 2 rumah balik. Dia kerja petang, jadi balik dia sampai 7-5 minit lah. Jadi kerja lah, apa tak, kat rumah tadi hujan lebat juga. Sampai dekat sini ya, dekat 2 kilo lebih, baru tak hujan. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maaf kelewatan insyaAllah. Dan sekarang pula menteri awal sangat. Jadi itulah sebenarnya 7.27.5 kan. Jadi sekarang ni 7 dan 6.58 jadi terkejar sedikit, mohon maaf lah kelewatan. Mudah-mudahan sedikit sebanyak apa yang disampaikan tersebut ada manfaat kepada kita, dan mudah-mudahan kita dapat memahami dengan baik dalam soal berkaitan dengan perkara yang disebut dengan akidah tadi, supaya insyaAllah mudah-mudahan sekalian tersebut akan menyelamatkan kita dan berikan kepada kita keselamatan di dunia dan di akhirat insyaAllah.
والله تعالى أعلم بالصواب. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل. اللهم انصر الإسلام والمسلمين والمجاهدين والمستضعفين في فلسطين وفي بلدان المسلمين عامة. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.